2 biji dadu adil di lambung. Lengkapkan jadual berikut dengan menulis kesudahan yang mungkin. Jadi, kalau kita rujuk pada koordinat yang sudah ditulis, yang pertama ni, ini adalah keputusan bagi dadu yang pertama, iaitu 1. Dan ini adalah keputusan untuk dadu yang kedua. Jadi, kita boleh tuliskan keputusan dululah. Nombor yang pertama ialah keputusan dadu pertama. Jadi, kita boleh tuliskan dadu yang pertama 1 kan? Tuliskan 1, 1 dan 1. Dadu yang pertama, keputusannya 2. 2, 2, 2, 2. Yang lain ikut cara yang sama. 3. Empat, lima, dan enam. Dah tulis keputusan bagi dadu yang pertama, sekarang kita tuliskan dadu yang kedua. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, dan 6. Sekarang kita lengkapkan koordinat dia dengan kurungan. Soalan ni tak susah, cuma leceh saja. Kena isikan dengan koma juga. Okey, ini adalah semua kesudahan yang mungkin. Sekarang, nyatakan bilangan unsur dalam sampel. Bilangan unsur dalam sampel kita. Jadi kalau tengok pada jadual di sini, semua sekali kita ada 6 kali 6. Ada 36 kesudahan yang mungkin. Jadi bilangan unsur dalam ruang sampel kita adalah 36. Bahagian C, tentu sahkan konjektor rumus kebarangkalian mendapat nombor ganjil dalam dadu pertama dan nombor perdana dalam dadu kedua dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin. Okey, yang penting di sini dia nak nombor ganjil dalam dadu yang pertama. Nombor ganjil dalam dadu yang pertama. Jadi kita boleh tengok untuk dadu yang pertama, kalau nak nombor ganjil, inilah baris dia. Yang kita dapat nombor pertama tu, dadu pertama tu dapat nombor ganjil. Lepas tu 3, ini pun nombor ganjil. 5, ini pun nombor ganjil. Dan dia nak nombor perdana dalam dadu kedua. Nombor perdana yang paling kecil ialah 2.
dan diikuti dengan 3 dan 5. Jadi, kalau kita tengok keputusan bagi dadu yang kedua, hanya 2, 3 dan 5 saja yang kita nak. Jadi, kita cuma nak bahagian sini, sini, dengan sini sahaja. Jadi, kalau kita nak cari unsur ataupun kesudahan yang memenuhi syarat ni, iaitu nombor ganjil dalam dadu yang pertama dan nombor perdana dalam dadu yang kedua, kita cari titik persilangan bagi garis kuning ini, iaitu sini. Sini. Ini. Kita cuma cari titik persilangan dia saja. Semua sekali ada 9. Ada 9 kesudahan yang mungkin yang memenuhi syarat kita. Syarat yang diberi dalam soalan ni. Jadi, kalau nak dapat nombor ganjil dalam dadu yang pertama dan nombor perdana dalam dadu yang kedua, kebarangkalian dia berapa? Kita ambil, kita katakan ini adalah peristiwa B. Katakan peristiwa B, nombor ganjil dalam dadu pertama dan nombor perdana dalam dadu kedua. Ini adalah peristiwa B. Jadi kebarangkalian bagi peristiwa B adalah bilangan kesudahan bagi peristiwa B bahagi dengan bilangan unsur dalam rong sampel. Jadi yang memenuhi syarat B ini hanya 9 saja. Sini cuma kita ada 9 bulatan saja. So 9 bahagi dengan 36. Jadi kita dapat jawapan dia 1/4. Kamal memilih 2 biji guli secara rawak dari sebuah kotak yang mengandungi 4 biji guli merah, 3 biji guli kuning dan 1 biji guli hijau. Jadi kita buatkan kotak dulu. Empat biji guli merah, 3. Jadi katakan guli yang pertama kita namakan dia sebagai merah 1. Guli yang kedua kita letakkan merah 2, merah 3 dan merah 4. Ini adalah guli merah lah. Ada 4 biji. Lepas tu dia kata ada 3 biji guli kuning. Guli kuning yang pertama kita namakan dia sebagai kuning 1. K1, yang kedua ialah K2 dan yang ketiga ialah K3 dan 1 biji guli hijau kita namakan dia sebagai H1, hijau 1.
Okay. Guli pertama dipulangkan ke dalam kotak sebelum guli kedua dipilih. Maksudnya, bila kita keluarkan satu guli, kita pulangkan balik, baru kita pilihkan yang kedua. Jadi bilangan guli dalam kotak itu sentiasa sama. Tentu sahkan konjektur rumus kebarangkalian bahawa kedua-dua biji guli berwarna kuning dipilih dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin. Jadi, kita boleh gunakan konsep dalam soalan pertama tadilah. Maksudnya, kita boleh buatkan dalam bentuk jadual. Katakan, sini kita catatkan keputusan bagi warna guli pertama. Ini adalah warna guli yang kedua. Jadi, untuk guli yang pertama, ada kemungkinan kita dapat M1, M2, M3 atau M4. Ada kemungkinan juga kita dapat K1, K2, K3 ataupun H1. Ini untuk guli yang pertama. Guli yang kedua pun sama, ada kemungkinan kita dapat M1, M2, M3 ataupun M4 ataupun K1, K2, K3 dan last kali ialah H1. Jadi kita boleh gunakan konsep tadi dan senaraikan semua kesudahan yang mungkin. Jadi di sini kita tahu sini semua sekali ada 8 kali 8. Mesti ada 64 kesudahan yang mungkin dalam wrong sample kita. Jadi kita boleh tuliskan dulu NS sama dengan 8 kali 8 iaitu 64. Ini adalah bilangan unsur dalam wrong sample kita. Dan kalau tengok pada soalan, dia cuma nak kebarangkalian bahawa kedua-dua biji guli berwarna kuning dipilih. Katakanlah kita namakan ini sebagai peristiwa A. Katakan A ialah kedua-dua biji guli berwarna kuning dipilih. Jadi, untuk peristiwa A ini, kita nak senaraikan semua unsur yang mungkin, kesudahan yang mungkin. Jadi, kita tengok bahagian sini saja, iaitu guli yang pertama kita dapat warna kuning. Bahagian sini dengan bahagian sini saja untuk guli yang kedua dapat warna kuning. Jadi, kita cuma perlu senaraikan kesudahan kat sini. Okay? Iaitu K1, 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 K2, K1, K3. Dan untuk baris yang kedua, K2, K1,
K2 dan K2 K3. Baris yang ketiga ialah K3 K1 K3 K2 dan K3 K3. Ini adalah semua kesudahan yang memenuhi syarat peristiwa A. Jadi, kalau nak senaraikan semua kesudahan yang mungkin, dan kita dapat bilangan unsur dalam peristiwa A adalah 9. Jadi kebarangkalian untuk peristiwa A ialah NA per NS. NS adalah 64. Jadi kita ambil 9 per 64. Kotak A mengandungi sekeping kad berwarna merah dan dua keping kad berwarna kuning. Jadi, kita tuliskan dulu kotak A. Dalamnya ada sekeping kad berwarna merah. Katakan kita nama dia sebagai merah 1, M1. Dan dua keping kad berwarna kuning. Dua keping kad berwarna kuning, katakan kita namakan dia sebagai kuning 1 dan kuning 2. K1 dan K2. Ini ada 3 kad dalam kotak A. Dan sekarang kotak B mengandungi 3 keping kad berwarna merah. 3 keping kad berwarna merah, katakan saya namakan dia sebagai M1, M2 dan M3. Dan sekeping kad berwarna kuning. Sekeping kad berwarna kuning, katakan saya namakan dia sebagai K1. Ataupun kalau saya nak bezakan antara kotak A dengan kotak B, saya namakan ini sebagai K3. Dan tadi untuk ni, saya tak nak gunakan M1. Sebab sini sudah ada M1, saya gunakan M2, M3 dan M4, katakan. Okay. Fauzia memilih sekeping kad dari kotak A dan kotak B masing-masing. Tentu sahkan konjektur rumus kebarangkalian Fauzia mendapat dua keping kad kuning dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin. Gunakan cara tadi, kita buatkan jadual. Untuk kotak A, saya catatkan di sini. Untuk kotak B, saya catatkan di sini. Untuk kotak A, kesudahan yang mungkin ialah M1, K1 dengan K2. Dan untuk kotak B, dalamnya ada M2, M3, M4. Dengan K3.
Jadi semua sekali kita ada 3 kali 4. 3 kali 4 kesudahan yang mungkin. Jadi saya boleh catatkan kat sini dulu, bilangan unsur dalam wrong sample kita ada 3 kali 4, iaitu 12 unsur dalam wrong sample kita. Sekarang, peristiwa A yang dia hendak ialah mendapat 2 keping kad kuning dengan mendapat 2 keping kad kuning. Ini adalah peristiwa A. Mendapat 2 keping kad kuning. Jadi kita senaraikan semua kesudahan yang mungkin. Kalau kad kuning, kita cuma tengok bahagian sini dengan sini. Iaitu K1, K3 dengan K2, K3 sahaja. Tak ada pilihan lain. Jadi dalam A cuma ada K1, K3 dengan K2, K3 sahaja. Bilangan unsur dalam peristiwa A ialah 2. Jadi kebarangkalian bagi peristiwa A sama dengan NA per NS. NA per NS. Iaitu 2 per 12. Dan kita boleh ringkaskan dia 1 per 6. Dan satu lagi perkara yang kita nak ingatkan, kalau kita nak senaraikan unsur dalam satu peristiwa, kita kena letakkan, kita tuliskan dia dalam bentuk set kan, kita kena letakkan kurungan ni. Okey, untuk soalan nombor 2 tadi pun sama. Nombor 2 pun sama. Ini sepatutnya kita kena letakkan kurungan. Kurungan ni. Buatkan dia dalam bentuk set. Ini kalau kita nak senaraikan, kita pun buatkan dia dalam bentuk set jugalah.